على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الراشدين وألحقنا بالصالحين وأمتنا مسلمين وأدخلنا الجنة دار النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alhamdulillah, pada malam ini kita sambung lagi siri yang ketiga daripada pengajian buku yang bernama Al-Masjid Al-Aqsa, Sejarah Perjuangan dan Pembukaan. Al-Masjid Al-Aqsa, Sejarah Perjuangan dan Pembukaan. Malam ini kita masuk dalam bab yang kedua lah, bab yang kedua. Ataupun sebelum masuk bab yang kedua tu ada satu bab lagi, bab kecil pasal. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca Al-Masjid Al-Aqsa Thanil Masjidain. Itu tuai kitab Hafizahullah, Hafizahullah Khair. Dia ada tulis Masjid Al-Aqsa Thanil Masjidain, maknanya masjid yang kedua lah. Jadi setelah daripada Nabi Allah Adam alaihi salam membina asas Masjidil Haram, maka beliau membina asas Al-Masjid Al-Aqsa. Nabi ada dah, kita tahu dah tu. Lepas pada dia buat Masjidil Haram, di bina pula Masjid Al-Aqsa. Jarak tu 40 tahun juga, serupa dengan Nabi Allah Ibrahim AS. Kemudian disempurnakan binaan dan diimarahkannya oleh para Nabi selepas dia, selepas Nabi Adam, seperti Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Ishaq, Nabi Ya'qub, Nabi Sulaiman, terutama Nabi Daud. Nabi Daud, kita tahu Nabi Daud alaihi salam yang menjadikan Masjid Al-Aqsa selaku tempat ibadat dan pejabat pentadbir, dan menjadikan Baitul Maqdis sebagai tempat penetapan beliau. Serupa juga Nabi Allah Ibrahim Sulaiman, lagu tu juga buat dia Al-Masjid Al-Aqsa dan sebagai tempat pusat pentadbir dia. Dia duduk terbaik mari di antara Masjid Al-Aqsa dengan Yaman, Sabak masa tu, di bawah pemerintahan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, yang berpusat pentadbir dianya di Al-Masjid Al-Aqsa. Juga Nabi Allah Isa alaihi salam berdua ibunya Maryam binti Imran, kedua-duanya juga beribadat padanya pada Masjid Al-Aqsa, dalam Masjid Al-Aqsa. Adapun Nabi Musa alaihi salam, maka beliau tak sempat memasuki bumi Palestin. Nabi Musa, tak ada. Tu dia dah tak ada, kerana dia jadi beranak gapo semua besar di kawasan Mesir ni. Dia duduk Mesir, dia orang Bani Israel juga. Dia Bani Israel lah, dia nak bawa pokok Bani Israel nak pergi kepada Al-Masjid Al-Aqsa lah, nak pergi kepada Baitul Maqdis, Al-Ardul Muqaddasah. Tuhan perintah suruh Nabi Musa tu bawa Bani Israel tu masuk pergi kepada Baitul Maqdis, Baitul Al-Maqdis. Tetapi Allah SWT takdir kata Nabi Musa ni tak boleh nak masuk. Kerana dakwah beliau supaya umatnya Yahudi Bani Israel di zamannya masuk Palestin untuk memerangi orang-orang kafir pada zaman itu tidak disahuti Allah, tidak disahuti oleh orang Yahudi. Minta maaf dah, tak ada tu. Tak ada cek masuk, tak ada cek suara dah. Tak ada cek suara. Alhamdulillah. Untuk nak perai orang-orang kafir pada zaman itu tu tidak disahuti oleh Yahudi. Yahudi tak terima, tak boleh. Dalam apa dia ayat yang berbunyi, Nabi Musa dah sebutlah, ya qaumi dukhulul ardal muqaddasah. Hei kaumku, mari masuk. Kita nak pergi ni masuk bumi yang diberkati, muqaddas. Bumi yang dibersihkan. Tuhan bersih daripada segala syirik. Nah, Tuhan berkat pula al-ardhul muqaddasah allati kataballahu lakum, yang mana Allah telah memerintah kamu supaya masuk memerangi orang kafir dalamnya. Kataballahu lakum, Allah SWT perintah dah, suruh puak-puak Bani Israel tu pergi masuk bumi Palestin, bumi Baitul Maqdis, supaya nak pergi serang raja-raja hak zalim pada masa tu. Wala tartaddu ala adbariha, dan jangan kamu sekalian menolak daripada memerangi mereka. Nah, jangan tartaddu ala adbarikum, jangan munduk paling belakang, lari pergi duduk belakang, dak fatan qalibu khasirin, kerana dengan itu kamu akan menjadi orang-orang yang rugi. Itu Nabi Musa dak sebut ayat kita, masuk tapi lagu mana tolak tak say sekali, tak say. Padahal agak jasa dia dengan Nabi Musa dak buat jasa ke dia tu gak habis kan dah lah di Mesir tu. Lepas tu pun dia pun tahu Nabi Musa tu jadi Nabi, jadi Rasul, ada mukjizat. Pok-pok dia tengok sendiri mukjizat Nabi Musa tu. Kita duk beriman kepada Nabi Muhammad, tak ada duk tengok mukjizat hak lepas dah tu, tak ada tengok. Kita jangan jadi pengarang Bani Israel, tengok mukjizat Nabi Muhammad tapi tak beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Lagu mana mukjizat Nabi Muhammad? Hak kekal. Gapo hak kekal? Hak pasal jenis malaikat turun pada perang Badar, hak Allah Subhanahu Wa Taala duk ayat cerita Isra Mikraj, terbang di Baitul Maqdis, naik buruk. Macam-macam mukjizat ke, air berlari dalam jari-jari dia, macam-macam mukjizat hak Nabi Muhammad ni. Banyak mukjizat dia dah, sallallahu alaihi wasallam, tapi hak tu lepas dah. Kita tak boleh nak saksi, kita tak dengar, kita tak boleh nak dengar kecuali kena beriman je hak tu, benda gaib dah hak tu. Tapi gapo benda hak zahir lah ni, hak yang menjadi mukjizat Nabi, hak kita boleh tengok sendiri lah ni. Gapo? Quran sampai hari kiamat. Quran mukjizat Nabi yang hidup, yang kita boleh saksi, yang boleh tengok mukjizat Nabi. Tapi tak beriman lagi. Takut-takutnya kita pergi duduk ambil perangai puak-puak Bani Israel, pergi tengok Nabi Musa ada mukjizat banyak tu banyak ni macam-macam tapi tak beriman. Tu ingat molek dah. Kenapa? Demo kata selalu dah, qalu ya Musa, hey Musa, inna lan nadkhulaha, qalu ya Musa lagi, tengok ya Musa. Puak ni kata Musa. Tak serupa dengan sahabat Nabi. Sahabat Nabi tak ada kata ya Muhammad. Orang nak jadi sahabat Nabi lah, tak ada kata ya Muhammad. Nah, tak ada kata. Sahabat Nabi berjuru, dia kata apabila nak panggil Nabi, yang nak panggil ya Rasulullah. Nah, Nabi sendiri, Tuhan sendiri tak panggil ya Muhammad. Kuya dia nak suruh Nabi Muhammad, dia tak panggil. Nak panggil Nabi Muhammad, dia tak panggil dengan nama Nabi Muhammad. Dia panggil gelar dia, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Tuhan panggil Nabi Muhammad lagu tu untuk nak hormat kepada Nabi Muhammad. Nabi lain Tuhan panggil dengan nama belaka, ya Adam, ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah, ya Nuh, panggil Nabi Nuh. Semua tu jadi ya Ibrahim, panggil dengan nama hak sungguh. Bukan kata Tuhan tak hormat. Panggil tu Tuhan saya dah hormat, tapi kepada makam Nabi Muhammad tu lebih tinggi lagi. Allah SWT tak sebut, tak ajar kata nak panggil ya Muhammad. Sebab tu kita jangan duduk buat jadi terbulah lah. Duk panggil dalam-dalam se'e pun boleh, dalam gapa semua tak usah duk panggil lah ya Muhammad. Ya Muhammad, tak jua dah. Tak usah duk buat terbulah begitu. Siapa mai dalam kitab mana pun tak boleh lagu ni, kerana Allah teruk. Sebab dalam kitab pun jadi itulah maknanya tulisan orang yang Imam Syafi'i tak ada sebut, alih pada Imam Syafi'i, Imam Nawawi tak ada sebut tu ya Muhammad, tak ada sebut. Data-data kalau ada kitab sebuahnya misalnya sebut ya Muhammad, kita tak usah ikutlah dia. Bukan kita tak usah turut ulama hak tu, tapi dia panggil akhlak yang mana dicontohi ulama lebih-lebih haling lagi. Nabi apa dia Imam Syafi'i segala mazhab Imam Pak pun tak ada duduk ajar kita suruh panggil ya Muhammad. Nabi faham situ dah. Jadi hak ni tapi tiba-tiba dia panggil kerana tiba-tiba Bani Israel tu dia panggil qalu ya Musa. Berkatalah oleh orang Bani Israel, "Hei Musa," panggil Musa, "wahai Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha." Sesungguhnya kami tidak akan masuk bumi Palestin sama sekali selagi mana ada padanya kumpulan yang gagah perkasa tu. Pok-pok noh, pok-pok raja, hak musyrikin ke apa semua duk merintah pada masa tu. Dia mau ada tentera, dia mau ada alat senjata apa semua, oi tak pergi. Takut jak dibakar lagi dah. Takut penakut dia. Pahlawan ni, lawan ni pun penakut juga. Nakut. Bunyi suara siren hak payaban ke apa semua, lari masuk dalam lubang selalu dah. Tak ada kena bom sekali. Tak ada kena duk bom, tak support dengan dia duk bom orang Rozah ni. 85,000 tan dah. Duk bom di Rozah 10 bulan ni. Tak ada lari sore rabuk pun orang Rozah. Tiba-tiba dia pun dengan wong-wek lari sampai ke 500,000 lebih. Lari giluan lagi. Apa tu? Penakut. Mari mana penakut? Mari daripada tok nenek moyang demo. Perangai pokok demo lagu tu. Nah, aku tak saya masuk ni, kami tak saya masuk selagi mana ada demo tu. Nah, lepas tu dia kata fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Munggilah. Mungkin dengan Tuhanmu. Idhhab anta wa rabbuk. Mungkin dengan Tuhanmu. Faqatila, lepas tu buat dua-dua memusuh dua tu tadi. Mung dengan Tuhanmu. Berperanglah engkau berdua Tuhanmu. Nah, Allah inna hahuna qa'idun. Sesungguhnya kami tetap duduk di sini. Nak duduk sini. Nah, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Nabi Musa pun dengar puak dia ni lemah. Kita nak tolong demo, kita nak bela demo. Data-data demo tak saya turut kita. Oh, tu mudah mengaju sangat. Nabi Musa pun sepatutnya mengaju tapi tak ada. Mengadu pada Allah. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Nah, maka apa dia, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku tidak memiliki apa-apa kuasa untuk membawa mereka supaya taat padamu, kecuali hanya diriku dan saudaraku Harun tu ya. Aku tak bolehlah, tak boleh nak mempengaruhi, tak boleh nak ajak demo-demo ni hak degil ni. Nah, lepas tu fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin. Maka asingkanlah di antara kami dan kaum yang fasik, yang keluar daripada mentaati. Nabi Musa suruh Tuhan becek. Hak ni sini hak mananya. Tuhan mati dah, dia mati. Aku tak saya duduk. Kerana lama dah duduk. Dah duduk apa dia sesak dalam Sinak 40 tahun sekali. Dah duk bela dia mana-mana sampai ke belah laut, belah sungai. Tak nampak duduk gitu. Tinggal pula 40 hari kelik mari sembah lembu. Jadi macam-macam perangai apa dia. Duduk bela, duduk bela banyak ni tapi apa yang mereka buatnya ialah pasik hati yang paling kerah, bahkan lebih kerah daripada batu-batu lagi. Dari ayat tersebut ternyata bahawa kaum Musa yang bersamanya itu adalah kaum pasik. Allah. Hak duduk sekali dengan Nabi Musa tu. Nah, kaum yang pasik. Nah, tak serupa dengan sahabat Nabi, hak Nabi tanya hak perang Badar. Lagu mana ni? Kita ni? Kita nak duduk lagu mana ni? Kita mari, kita nak mari sikit je lah. 300 orang, 300 lebih, 313. Mari nak sekat rombongan hak Abu Sufyan tu. Hak mari daripada Syam tu. Tiba-tiba mari temung hak puak-puak Quraisy mari habis segala tentera dia. Beribu orang lebih. dengan alat senjata yang cukup. Nabi tanya, kita nak lagu mana? Allah, sahabat mari sore. Dia kata, lagu mana? Ya Rasulullah, aku tahu mu nak ke aku tu. Nah, maknanya orang-orang Ansar, orang Ansar. Dia kata, aku tak saya kata serupa dengan sahabat Nabi Musa ni. Nah, tak saya kata lagu mana? Aku tak saya kata idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Aku tak saya kata hal lagu tu. Tapi aku nak kata idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma. Nah, madun kalau lagu anda tak ingat. Jadi, gilah kami nah bersama dengan Allah, munggi bersama dengan Tuhanmu, dan kami juga akan tetap bersamamu mengharungi peperangan. Lepas tu dia kecek banyak lagi yang menyegar hati Nabi. Siapa kau ya Rasulullah, kalau mung tu mengharungi laut, aku juga akan mengharungi bersama denganmu. Nak berenang, nak lemah mati sekali kamu. Nah, kalau mu naik bukit, gunung, ganang, apa semua, kami tetap bersama. Ta'at setia ni dia panggil ta'at kamilah. Ta'at yang paling sempurna. Yang sempurna. Tidak ada wak-wak apa semua dah. Ha tu, hak ni sahabat Nabi. Tengok beza di antara sahabat Nabi dengan sahabat pok Nabi Musa dah. Ha tu iaitu apa dia Bani Israel tu. Lalu tu, dan mereka diharamkan untuk masuk bandar Baitul Maqdis dalam keadaan sesak jala dan huru-hara. Tidak tahu hendak ke mana dan tidak tahu hendak nak buat gapo, tak tahu. Selama mana? Selama 40 tahun di pada pasir Sina. Nah, sebab tu kata qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanah yatihuna fil ardi fala ta'sa 'alal qaumil fasikin. Sesungguhnya negeri Baitul Maqdis yang suci itu diharamkan ke atas mereka masuk selama 40 tahun. Tak boleh masuk. Sesat. Nah, mereka akan sesat hanyut di bumi itu. Maka janganlah engkau wahai Nabi Musa duka cita di atas kesesatan kaum yang pasik ini. Tak sahaja buat pada dia lah. Perangai buat demo ni pasik. Uduh perangai hati kerah. Tak sahaja buat pada. Itulah hukuman Allah dan hukuman Nabi Musa AS dengan Al-Fasikin, dengan puak pasik. Nah, terhadap umat Nabi Musa pada masa itu. Subhanallah. Dan itulah dendaan Allah ke atas mereka, iaitu sesak, hanyut, terumbang-ambing dan huru-hara di tengah pada Sinai selama 40 tahun. Sehingga akhirnya Nabi Musa wafat dalam perjalanan yang dikatakan sebelah timur Urdun Lening, di tempat yang bernama Al-Kathibul Ahmar. Jadi Urdun dengan Palestin tu dekat kan kawasan tu. Jadi Nabi gi Isra Mikraj tu Jibril tunjuk kubur Nabi Musa. Tunjuk. Jadi dia kata kalau aku nak tunjuk learning tu, kalau mungkin situ aku boleh tunjuk. Situ tempat kubur Nabi Musa. Nah. Ah tu cuma Nabi tak ada royak lah. Nabi klik main royak di Madinah dah. Tak ada royak tempat mana, kawasan mana tak tahu. Jenis-jenis kubur Nabi tu pun kita kena beringat molek. Tidak ada seorang Nabi pun yang ditahu, yang dikenal pasti kubur ni. Kubur Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Lut, Nabi Musa, Nabi Isa. Tak ada hadis yang sahih. Satu pun Nabi. Tak ada. Hak sahih lah. Nah, hak sahih. Kecuali Nabi Allah. Nabi Muhammad so ya hak jelah. Hak cerak situ kubur Nabi Muhammad. Hak kita dok pergi salat dia, dok pergi ziarah dia. Di masjid Nabi tu. Hak Nabi lain tak ada. Nah. Tu kena ingat molek juga apa kita. Adalah macam-macam lah ni lama dah. Nah, di tempat-tempat di kawasan Urdun dia, kawasan Urdun di Palestin sendiri, di Syria, kawasan itu kawasan hak nabi-nabi saja. Makam banyak nah tu. Makam nabi-nabi ada banyaklah. Siapa kau Lut, siapa kau di Yaman, di apa semua hak demo duduk ziarah. Tapi kalau nak tengok kata nak tahu kata, nak tanya kata, ada dalil ke dak? Ada bukti ke dak hak nabi mai duduk tunjuk ni kubur Nabi Hud, ni kubur Nabi Lut, ni kubur Nabi Nuh. Tak ada. Tak ada dalil. Patah mai mana? Tahu main mana dah Nabi tak ayat. Moga hak beribu-ribu tahun dah Nabi mari, sahabat tak ada beri main ke Nabi lagi. Jadi nabi-nabi belum ada tu, nabi-nabi mati lama dah. Jadi tak boleh kita nak tak ambil tahulah kalau sekiranya Nabi tak ayat tu ya nak ayat. Kita nak ambil tahu hak benda hak Nabi tak ayat tak boleh tahu. Kerana benda tu benda gaib. Nah. Tu dia dah. Jadi setelah itu apa dia pengarah dia ada tulis lagi masalah apa dia wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Jangan duduk bersyirik, jangan duduk berdoa selain pada Allah apabila kita masuk masjid. Hak tu sebagai nak beri peringat pada puak kita mengenai masjid lah. Nah, kalau wak gi fasik ni, puak-puak fasik ni gi masuk ke Masjid Al-Aqsa, dia mau wak muka lain pula. Sebab tu beri perhabis dulu generasi hak fasik ni. Nabi Musa pun mati. Lepas tu siapa naik pula? Mari pula apa dia Nabi Yusha bin Nun. Nabi Yusha bin Nun ni hak gi bawa demon ni habislah demon tu mati habislah hak demon tu. Jadi tentera jadi berani semula gi perang kepada raja dengan raja hak duduk meretah di kawasan Baitul Maqdis pada masa tu siapa ke mereka benar dan boleh gi masuk di Al-Masjid Al-Aqsa semula. Pada masa bila? Pada masa Nabi Yusha bin Nun. Bukan pada Nabi Musa AS. Itu dia. Kemudian kita mai tengok Al-Masjid Al-Aqsa pada zaman Rasulullah SAW dan selepasnya. Sebelum kerusulan Nabi Muhammad SAW. Jadi kita boleh tahu kata Nabi Muhammad ni dia masuk ke bumi Syam sebelum baginda dibangkit selaku Nabi lagi, selaku Rasul bersama bapa saudara dia dah, iaitu Abu Talib dalam urusan apa? Urusan perniagaan masa dia kecil. Nah, juga pada masa dia besar dah sebelum pada dia berkahwin dengan Khadijah isteri dia radhiyallahu anha. Setelah daripada kerosolan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisra oleh Allah daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis melalui seekor burak dan baginda tambak buraknya di pintu masjid di suatu dinding yang dinamakan Haitul Burak. Anda kena ingat molek Haitul Burak, dinding burak. Dinding burak Nabi gi ikat burak situ. Nah, di sebelah lek kanan. Nah, kalau kita semaya hendak ke belak kok balik kanan. Dia panggil pintu maghribah, pintu maghrib, pokok maghribah, maghrib lan maghrib. Nah, jadi Khalifah Uthman dia wi kawasan tu wi kepada tentera pokok maghribi, pokok Morocco. Ah tu pintu maghribah, patut ada pintu burak. Nah, pintu burak. Allah. Lan ni dia buat gapo? Yahudi dia ambil habis kawasan tu. Jadi negeri Yahudi dah. Kawasan Yahudi terus 100%. Nah, dia katuk pintu tu, lepas tu dia pergi buat tempat pemujaan puak-puak Yahudi. Nah, mai duk atuk kepala situ. Nah, mai duk atuk kepala, lepas tu dia pergi tukar. Pergi tukar kepada haid gapo haid menangis. Kampung Ronghai. Ah tu, dia pergi tukar Haitul Burak kepada apa dia Kampung Ronghai. Nah, Haitul Mabka dia panggil. Al-Buka itulah. Nah, Ronghai. Jadi Nabi ni pada malam Isra' Mi'raj tu Nabi sapa situ, Nabi pergi ke tambak burak. Nah, kemudian baginda mengadakan solat tahiyat masjid dalamnya dan baginda mengadakan solat bersama-sama dengan sekalian para nabi alaihi salatu wassalam. Allah, Nabi jadi ta'min. Puak-puak Nabi pakat tunggu puak-puak Nabi lain. Banyak mana? 124,000 orang dah. 124,000 orang. Nah. Tu dia. Sekali dengan Nabi SAW. Dan sering dikembalkan sebutan nama Masjid Al-Aqsa dengan Masjid Al-Haram dalam Quran dan Sunnah. Oleh kerana para sahabat Rasulullah SAW di masa Mekah adalah dalam keadaan yang tertindas dan dianiayai dengan berbagai bentuk kezaliman daripada musyrikin Mekah. Kata, duk Mekah ni orang duduk susah kan kita tahu dah. Maka di antara tempat yang dipikir untuk dijadikan tempat hijrah mereka ialah Baitul Maqdis. Nabi biasa mikir tu, nak pergi hijrah, nak pergi, dia panggil apa, nak pindah. Puak-puak hok duk berimeh di Mekah pada masa tu nak pergi di Baitul Maqdis. Nabi biasa mikir sebelum pada dia tu buat putusan pergi di Habasyah tu. Nah, apalagi setelah peristiwa Isra' dan Mi'raj pada tahun yang ke-11 kenabian dan Al-Masjid Al-Aqsa dijadikan kiblat salat bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa di Mekah. Jadi apabila dia semaya pun hendak pergi ke Baitul Maqdis dah, dan Isra' Mi'raj lagi, jadi adalah hati-hati di hati itu perancangnya untuk nak pindah puak-puak ni. Nah, puak-puak apa dia sahabat hak lemah ni nak pergi di Baitul Maqdis. Tapi tak jadilah. Tadi masa tu tak ada siapa lagi jadi berimeh di Baitul Maqdis tu dah. Tu dia hak tu selepas daripada kenabian. Selepas hijrah ke Madinah oleh kerana permasalahan di antara para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Yahudi Bani Qainuqa, Bani Nadir, Bani Qurayzah yang dihalau keluar daripada Madinah Munawarah agak hebat disebabkan pencerobohan janji mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ni janji start ya. Dalam 4 tahun gitu moy tak ada. Nah, tak ada 4 tahun gitu. Dan janji dengan Nabi kata dia mau nak setia, dia mau nak jadi rakyat molek, dia mau tak segi duduk apa dia kerja sama dengan puak-puak musuh ke apa semua. Janji 3-4 tahun ya. Tiba-tiba dia ni gidok royak, gidok mengenak janji. Ada siapa kau nak bunuh Bani Nadir, siapa kau nak bunuh Nabi. Nah, wak wang pen royak kata Nabi mai dok kat sing pok kami style, bawa siapa satu kebong, satu dinding tu pok dia naik atas dinding nak remah batu atas kepala Nabi. Tapi wahyu dia turun, Jibril dia turun. Sebab tu Nabi pun halau pok-pok Bani Nadir. Nah, jadi maka berlakulah peperangan Khaibar dan apa dia? Dah berlaku perang Khaibar pada tahun yang ke-7 Hijrah. Peperangan Mu'tah pada tahun yang ke-8 Hijrah. Ni hak akhir dah ni perang Mu'tah. Nah, dan akhir sekali ni perang Tabuk hak kita tahu. Jadi perang Tabuk nak diserang lagi masuk di Al-Masjid Al-Aqsa dah. Nah, dekat-dekat dengan Al-Masjid Al-Aqsa. Maknanya di kawasan yang dikuasai oleh puak-puak Byzantine. Dia panggil puak-puak Kristian dah. Akhir-akhir hak Nabi nak sebelum pada kewafatan Nabi tu, Nabi dah hantar tentera nah yang apa dia dikepalai oleh apa dia Usamah. Nah, tu dia. Dan Nabi sendiri pun pergi perang Tabuk. Nah, dalam perang Tabuk tu surah apa? Surah Bara'ah. Nah, kita ngaji tu dalam kecek cara perang Tabuk. Jadi hak tu perang akhir dah hak Nabi yang ke-9 Hijrah. Tahun yang ke-9 Hijrah. Jadi situ tu mula dah Nabi mula hantar serang untuk nak pergi menguasai kawasan tu. Tapi tak sampai Masjid Al-Aqsa lagi. Nah, tu. Khalid bin Walid, Abu Ubaidah duduk serang belakang dah tu. Duduk pergi serang apa? Serang Iraq. Nah, pergi duduk masuk ke dalam Persia, masuk Persia Iran dah ni. Lepas tu mari ikut Syam, nah, mari ikut Syria ke apa semua ni dah. Jadi Allah jadikan Al-Masjid Al-Aqsa sebagai tempat permulaan Mi'raj Rasulullah ke langit dan Sidratul Muntaha, nah, dan kesudahannya dengan dibawa turun hukum solat fardu 5 waktu sehari semalam setelah selesai mesyuarat dengan Nabi Musa di alam Mi'raj tentang syariat solat 5 waktu untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang termasuk semua orang-orang yang sebelumnya sama ada Yahudi maupun Nasrani. Dan setelah diturunkan perintah solat 5 waktu dari langit melalui persinggahan pertama kali di bumi Baitul Maqdis iaitu Al-Masjid Al-Aqsa, maka barangkali dengan sebab itulah diperintah supaya Rasulullah SAW dan umatnya mengadakan solat dengan keadaan menghadap kepada Al-Masjid Al-Aqsa selaku kiblat solat bagi Rasulullah dan umatnya pada permulaan. Kerana hidup jadi test sains situ. Apabila test sains situ ke hadap kot tulah dulu. Sama ada semasa di Mekah maupun di Madinah dan berlanjut test siapa ke 16 sampai ke 17 bulan. Setahun lebih. Nabi duduk paling kiblat di Al-Masjid Al-Aqsa. Nah, dalam arti kata Al-Masjid Al-Aqsa ialah kiblat yang pertama bagi orang-orang Islam ataupun ulal qiblatain, yakni kiblat yang pertama daripada dua kiblat. Selepas daripada wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada pula lepas ada Nabi mati. Lagu mana? Ada disambung oleh Usamah bin Zaid. Okey. Usamah bin Zaid, mari Abu Bakar radhiyallahu anhu jadi khalifah, Usamah pun hak Usamah ni apa dia hak Nabi lantik dah. Nabi lantik dah, tapi di tengah jalan Usamah baru tahu kata Nabi mati. Dia berhenti dulu. Bukan Nabi mati, berhenti. Setelah daripada Abu Bakar nak dilantik jadi khalifah, Abu Bakar kata, terus pergi. Ada pokok sahabat mari duduk beri pengesyarah. Dia kata, Abu Bakar khalifah, Usamah tu budak tu umur 17-18 masa tu. Kita ada ketua banyak-banyak lagi ni, buat apa tak suruh, tak tukar. Abu Bakar kata kena, wallahi aku tidak akan letak jawatan, cabut jawatan di mana jawatan tu yang dilantik oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pergi terus. Tu dia. Jadi Usamah pada tahun yang berapa tu? Tahun yang ke-11 Hijrah lepas pada Nabi mati, Nabi wafat. Selepas itu berlaku pula beberapa pertempuran dalam rangka pembukaan Syam dan Palestin. Banyak pula perang lepas tu. Khalid bin Walid pun masuk, Abu Ubaidah bin Jarrah pun masuk, Abdul Rahman bin Awf pun masuk. Nah, seutamanya peperangan Ajnadin. Nah, salah satu kawasan di Palestin. Mulalah. Nah, di bawah pimpinan Khalid bin Walid melawan Rom Bizantin yang berjaya mengalahkannya pada masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Lepas tu perang Yarmouk. Allah, perang Yarmouk. Yarmouk ni duk kawasan Urdun lah ni, Jamiah Yarmouk. Anak cucu kita duk ngaji situ. Nah, tentera Islam pada perang Yarmouk tu ada selama 30,000 di bawah pimpinan Abu Ubaidah bin Jarrah, tengok, dan Khalid bin Walid. Sementara Rom berjumlah selama 200,000, tengok, 30,000 lawan 200,000. Peperangan ini membawa kepada kerugian Rom yang sangat besar di sudut perhitungan. Menurut setengah ahli sejarah mengatakan tentera Rom terbunuh sampai ke 130,000 orang. Nah, sebenarnya Palestin telah mulai dibuka selaku negara umat Islam pada zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, tapi tak sepenuh lagi pada masa Abu Bakar sebagai perintih jalan gidok buka. Maknanya tentera Usamah saat inilah, tentera Usamah, tentera Khalid dok gidah. Nabi sendiri pun dok mula masuk dah di kawasan Yarmouk tu. Nah, perang Mu'tah tu. Nah, tetapi dia panggil disempurnakan pembukaan secara total. Maknanya di kawasan Palestin seluruh tu berjaya dibuka pada masa Sayyidina Umar ibn Khattab. Tu dah pada tahun lebih kurang tahun 19 lah. Pada tahun 19 Hijrah. Maknanya Nabi mati tahun tahun apa? Tahun 11. Lepas pada Nabi mati meninggal dalam sekitar 4 tahun 5 tahun boleh buka secara seluruh di bumi Palestin. Apa dia? Berdasarkan kepada apa? Berdasarkan syarat yang diminta oleh Nasrani yang mau menyerah anak kunci Baitul Maqdis kepadanya pada tahun yang ke-15. 15 ni. Silap saya kata saat ini 15. Pada tahun 15 li akhir dah. Tahun 15 li akhir dah. 15 Hijrah. Tu apa dia pembukaan Baitul Maqdis pada masa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sejak daripada zaman Rasulullah sehingga tahun 1334, Masjid Al-Aqsa berada di bawah jagaan kerajaan Islam. Nah, 1303 sehingga tahun 1334. Maknanya 1000 Hijrah ni. 1334. Ambil pada tahun 1 Hijrah sampai ke 1334. Duduk di bawah kerajaan Islam. kecuali 80 tahun saja yang umat Islam orang Baitul Maqdis tu berada di bawah jajahan Salib. Dalam masa 1300 ni ada kerajaan Kristian Salib mari duduk merintah selama 80 tahun. Nah, maknanya di antara berapa? Di antara tahun 492 sampai 583 Hijrah. Macam tu ya. Jadi maknanya 1000 tahun lagi. 1300 lebih lagi. Nah, kemudian dimerdekakan semula oleh Sultan Salahuddin Ayyubi pada tahun 1187 Hijrah apa dia miladi ataupun 583 Hijrah. Maka Masjid Al-Aqsa terus berada di bawah kerajaan Islam sehingga tahun 1918 Hijrah, 18 miladi, 18 miladi. Lalu dijajah oleh British lepas pada Perang Dunia yang Kedua. Dan Yahudi Zionis sampai ke hari ini. Sampai ke hari ini ambil 1918 sampai ke hari ini berapa? 100 tahun lebih. Nah, 100 tahun lebih. Hak di bawah jajahan Yahudinya 76 tahun. Hak Yahudi 76 tahun ambil pada 1948. Jadi 76 tahun. Tapi kalau kita kira lepas pada Perang Dunia yang Pertama, maknanya 1918 yang berada di bawah jajahan British, hak ni 100 tahun lebih lah. Nah, hak ni kita 224, diambil 1918, 100 tahun lebih. Nah, namun begitu Masjid Al-Aqsa masih di bawah imam dan jawatan kuasa Al-Majlis Islamil A'la dan mengatur hak ibadat dalamnya di samping jaga kedudukan Masjid Al-Aqsa daripada diruntuh dan dibakar secara habis-habisan oleh Yahudi Zionis menurut rancangan jahatnya. Maknanya duduk di bawah jagaan British, tapi orang panggil Islam, orang Islam duduk menguasai. Nah, maknanya Al-Majlisul Islamil A'la yang duduk merintah, ulama-ulama lah duduk merintah situ. Nah, jadi setelah daripada Al-Masjid Al-Aqsa di Baitul Maqdis berjaya dibuka oleh Amirul Mukminin Umar Ibn Khattab pada tahun 15 ataupun 19 boleh, nah, tahun 19 juga, nah, daripada tangan Nasrani, nah, tahun 19. Jadi kita boleh tahulah sejarah peristiwa pembukaan kita kena, kita tahu juga tu. Nah, jadi kata padri duduk nakwi anak koci pada Sayyidina Umar. Tapi kisah hak mana hak kata Sayyidina Umar pergi dengan hamba dia naik uta ke ataupun naik kuda kuruh, dua orang pergi, lepas tu belah-belah jalan gila-gila mari. Nah, Nabi Sayyidina Umar baca satu surah, hamba dia naik lepas tu duduk gila dua tu lah, gila duduk baca Quran turun pergi mari. Hak tu tak sahih lah. Kisah tu kisah tak sahih, tak ada sekali, bahkan tak ada cerita tu. Tu ada juga tok-tok khatib bapak kita ni, ustaz-ustaz mana, maknanya cerita tu cerita tak sahih. Nah, tapi memang Sayyidina Umar tu pergi sungguh. Pergi apa dia di kawasan tu, lepas tu dia terbaik apa dia tak boleh nak jadi khalifah ni dengan dua orang hamba gitu, dia tak boleh jadi. Dia kena pergi pasang rombongan dah. Nah, puluh-puluh orang ataupun beratus orang. Nah, terutamanya keselamatan apa semua dia tak boleh pergi dah. Pergi dua orang pasal peluang tu, lagu tu tak boleh jadi dalam sejarah. Nah, tu dia dah. Dia jadi lagu tu. Lepas tu celah tu, hak ni hak sah. Sayyidina Umar pergi tu. Nah, kita dengan hak ni. Tekah Sayyidina Umar pergi di Palestin tu. Berapa bulan tu Sayyidina Umar tinggal Madinah tu. Tanah tiba-tiba tak ada, presiden tak ada, naib Perdana Menteri tak ada. Siapa hak Sayyidina Umar lantik jadi wakil dia untuk nak meretah Madinah selama mana hak dia tak ada tu? Masa dulu kita kata berapa bulan gitu, 2 minggu tak ada. Pergi dah seminggu, kelik mari seminggu. Jadi kena bulan-bulan lah, kena tinggal Madinah. Buat kita tahu tak siapa yang menjadi gapo dia panggil Putan Praum. นะพูดแทนพระองค์ก็นะjadi Nayuk Datuk Menteri raksakan. Nah, siapa hak duduk jaga? Sayyidina Umar wik siapa untuk nak merintah Madinah dan persekitaran Madinah untuk nak jadi ganti dia sewaktu dia tak ada di Palestin. Siapa tahu tak? Siapa? Abu Ubaidah duduk tunggu sana dah. Abu Ubaidah duduk di Mesir, duduk di Baitul Maqdis dah. Abu Ubaidah mari duduk. Mari duduk sambut Sayyidina Umar. Abdul Rahman bin Awf pergi sekali. Khalid bin Walid ada. Hak debek-debek saja siapa? Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ali dah. Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar latih Ali sebagai pembantu ataupun Perdana Menteri ganti. Sini tu bahasa nak kata Syiah lalu dah. Kalaulah kalau lagu mana? Kalau Ali tu dok nak kepada tamnain khalifah sungguh. Oh, tokoh tu peluang molek sungguh. Puak-puak big khalifah dia pun tak ada. Ladak-ladak big pun tak ada belaka. Dia sepatutnya kena guling, boleh guling dah lah. Boleh patiwak dah lah. Tu nak panggil sejarah. Nah, hak supaya kata Syiah lah ni dia duduk nak dia duduk kata Ali berhak untuk nak jadi khalifah. Hamba apa saya nak Ali tak ambil tokoh tu? Ambil peluang kata. Tu dia panggil sebagai dalil kata batilnya, palsunya orang panggil pengajaran hak Syiah yang mengatakan Ali tu duk nak kepada tamnain khalifah. Tak ada. Sayyidina Ali tak ada. Nah, dia tu semua tu duk turut syura belaka. Syura duk lantik dia yang keempat lepas pada Sayyidina Uthman. Dia reda, dia tak ada gapo sekali. Nah, tak ada bahasa kata berebut duk nak pada tamnain. Nah, Abu Bakar, Umar, apa semua itu tak ada. Semua tu di bawah apa dia persetujuan daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ali dah jadi pemimpin, Ali dah jadi tentera, Ali dah jadi menteri pada masa Khalifah Abu Bakar, menteri pada masa Khalifah Umar, Uthman. Semua dia jadi menteri belaka tu Sayyidina Ali. Jadi kalaulah Khalifah hak tiga orang Khalifah tu jadi khalifah batil, khalifah palsu, apa Sayyidina Ali duk sokong? Tu dia dah. Jadi kita kena tahu bucu tu dan insya-Allah kita akan sambung pada minggu depan pula. Insya-Allah kita akan panjang lagi lah. Nah, saya nak baca hak ni aci habis buku ni. Nah, insya-Allah kita sambung daripada masa ke semasa nak berapa 5 kali 6 kali apa. Insya-Allah tujuannya nak habis sebuah buku ni. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته